Shh. Qu'est-ce que c'est au cas qu'il y a? Aku kontrol. Ui, Ghibli kena sumpah kah? Ghibli kena sumpah. The name is Razor, and today my friend, we gonna play a game called Replay, sebuah game horror indie ya guys. So guys, macam biasa guys, kita sebelum video ni bermula, benda-benda free yang lupa tekan iaitu subscribe pada siapa yang baru datang ke channel aku, like pada siapa nak tengok lagi video aku daripada aku, iaitu Razor dude, comment apa pendapat apa tentang video kali ni. So guys, macam biasa guys, ini adalah game horror indie dan aku rasa game ni lebih kurang macam game Five Nights at Freddy punya vibe sebab dia duduk setempat, tetapi kita kena react dekat sekeliling kita sambil kita main game tu. Tetapi sekeliling kita, dia kata apa, akan ada something akan berlaku. Something tu apa dah? Itu kita nak saksikan pada video kali ini. Okay, so guys, tanpa buang masa, mari teruskan gameplay kita pada hari ini. Let's go! Let's go! Ni apa ni? Ui! Coin, okay, kita main ni. Okay. Hai, gelap nampak. We are robot. Okay, ambil duit. Eh, kuat sangat lah, guys. Okay, ambil duit yang ni. Alright. Ah. Oh guys, dia macam, dia macam sneaky peeky lah sekejap. Guys, aku dengar okay, aku dengar something guys. Meremang siut. Macam mana keluar? Okay, alright. Ah, aduh, terkejut aku lah painting tu kan. Ah, hujan. Oh, dia suruh kita. Oh, lompat. Okay. Alright. Alright, masuk rumah ni. Okay, sneaky peeky, curi duit. Lock balik. Pop, lompat. Pop, lompat. Okay, awak-awak aku rasa paranoid ni. Kita dah jumpa 6. Okay. Kita tak jumpa benda pelik lagi. Tapi apa ni? Ni kak. Kak, pandang. Okey kak, tak pandang dah. Kak, hujan ke kak? Hujan ke guys? Tak nampak macam hujan pun. Okey. Hujan, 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 hujan. Masuk rumah ni pula. Oh, lompat sikit pak. Lompat pak. Okey, tak apa. Okay. Okay. Okay, clear. Clear guys. Ambil duit sikit macam lari. Barang jatuh. Barang jatuh je pun. Siapa? Tak ada apa. Dia macam usia pun. Sekejap dia. Hello. Nak buat apa ni? Tak ada function, tak ada function. Rumah ni ada orang, so kita tak boleh curi lah kan, duit dia kan. ni macam... Ni TV, ni duit. Okay, ambil duit guys. Sneaky peeky ha. Slow ha. Oi. Oh, guys. Ada orang mam... Eh lah. Dah lah orang tu depan TV macam aku. Okay, lompat. Okay, jumpa 8. Okay. Okay, level start. Alright. Nanti suspicious lagi. Okay, kita kena relax kan? Kita kena tenang. Okay, banyak duit ni. Oh, tak boleh kena pergi rumah sebelah. Okay, tu belak rumah sebelah lagi ada lagi. Ada 3. Assalamualaikum, Ang. Oh, sheesh.
Okay. Lagu dah tak fresh. Sekejap. Uff. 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 Paranoid, mate. Lepas sikit. Pump. Eh, lagu dah. Lagu dah tak. Yee, siapa tu? Tak ada apa. Tak ada apa. Lompat sikit. Lompat sikit. Lompat sikit. Tempat lalu. Ah. Ah. Tak ada, tak ada. Oh, gelap maaf. Okay. Ambil duit, ambil duit. Awak yang aku boleh mimpi main game lagi kalau benda-benda pelik berlaku ni. Allah, ya kencing atas kepala aku. Huh? Guys, aku kena prank. Kena prank. Eh, awak berdarah ni, guys. Macam tak. Ah, oh, dia aku weh. Shit, tu aku tengah main game tadi. Shit. Shit. Oi, belakang aku weh. Oi. Oh, shit. Oi, awak jadi macam tu. Alamak. Oi, relax sat darah weh. Darah kat meja aku. Penuh darah weh. Alamak, muka aku kena sebat dah ni. Muka aku toreh bai. Muka aku dah toreh gila-gila ni. Alamak, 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 lampu relax sat. Ish. Weh, tu mak pak aku. Aku bunuh depa ke? Weh, game ni bala. Oh, game ni boleh meramal. Alamak. Guys, tengok kaki dia. Aku kontrol. Ui, game ni kena sumpah kah? Game ni kena sumpah. Ui, semakin dekat. Semakin dekat. Guys. Alamak, aku kontrol. Ih, dah lah pemuka pembunuh dia ni. Oh, shit. Seram weh. Oh my god. Weh. Alamak guys. Weh guys, weh guys, kali ni konsep horror ni memang seram sebab aku start perasan bila aku masuk rumah. Abang aku kontrol mamat tu yang muka tu berdarah. Jumpa dua orang dalam rumah tadi dalam game tu. Bila dia makan settle bunuh apa semua tu, aku punya kedengaran tu macam dalam rumah aku. Maksud dia yang dia makan tu, yang dia bunuh tu adalah parent aku. Lepas tu bila aku kontrol mamat tu menggunakan lepas tu aku dengar footstep dalam game tu, dengar dalam rumah tu, alamak, itu goosebump weh, meremang. Weh, game ni lebih daripada yang lain. Dia konsep dia simple, friendly dan dia padat lah. Dia padat, penuh seram. Walaupun game ni dia macam orang tu apa, tak panjang tapi dia sampai seram tu. Konsep dia memang padu. Aku suka developer untuk game ni. So aku harap apa terhibur juga gameplay pada hari ni. Aku harap apa support aku lagi. Like pada siapa yang tengok video pada aku lagi. Subscribe pada siapa yang baru datang ke channel aku. Dan komen apa pendapat apa tentang video kali ni. And I see you dudes in the next video. Bye.